Okay guys, kita ada di Sungai Perak sekarang ni. Oh, banyak kelong lah. Ini landas bot dan layan darat Kampung Eko Lambat Parit. Jamil Agro Farm guys. Kat sini tadi makcik tu cakap kat sini ada tempat lepak, jadi kita pun datang lah. Memang syok lepak kat sini guys. Ada kedai, ada bangku. Nampak ni, tengok dia dah simen. Tu ada orang. Air laju lah. Tengah sana ada pulau. Lepas ternak ikan patin rasanya ni. Okay guys, jumpa lagi. Inilah dia nya Kampung Eko Lambat. Laju juga arus dia. Guys, kita dah meninggalkan jeti Kampung Eko Lambat ni. Kita nak keluar. Jadi jalan masuk je dekat sini lah. Korang boleh masuk ke sini. Menarik guys. Petang-petang bolehlah bawa anak ke. Okay, senang je kalau kau nak tahu. Dia tu Parit, Parit 3. Okay, tadi aku makan dekat sini lah, dekat kedai makcik ni. Kedai roti canai baik makcik ni. Korang boleh singgah lah kedai dia. Ini kedai roti canai tepi